Assalamualaikum, anda sedang menonton Sekilas Fakta 29 Ogos 2023 bersama saya PIA Nadia. Pihak berkuasa berjaya memperoleh data daripada perakam suara kokpit CVR pesawat yang terhempas di Bandar Elmina, Shah Alam pada 17 Ogos yang lalu. Menurut Menteri Pengangkutan Anthony Lok, analisis rakaman audio berkenaan sedang dijalankan. Pasukan Biro Siasatan Kemalangan Udara, BSKU, Ketua Biro telah pergi ke St. Petersburg, Florida, Amerika Syarikat untuk mendapatkan bantuan daripada OEM manufacturer cockpit voice recorder tersebut iaitu di kemudahan L3 Harris. L3 Harris merupakan OEM untuk cockpit voice recorder tersebut. Dan uh, data tersebut berjaya di retrieve ataupun di download. Jadi semua rakaman suara uh, dalam pesawat tersebut, terutamanya 30 minit terakhir, termasuklah sehingga uh, nahas berlaku, rakaman suara tersebut uh, berjaya di retrieve. ya, itu dapat di download. Jadi rakaman tersebut sedang dianalisa. Dan akan uh, dibuat siasatan dan laporan awal akan dikeluarkan 30 hari selepas insiden iaitu dalam masa kira-kira 2 -kira minggu lagi kita akan menyiarkan uh, laporan awal. Sebelum ini, pesawat Beechcraft 390 Premier One yang terbang dari Langkawi ke Subang terhempas mengorbankan kesemua 8 orang di dalamnya termasuk Exco Kerajaan Negeri Pahang Johari Harun. Tragedi itu turut mengorbankan seorang pemandu E. Hayling dan seorang penunggang P. Hayling. Siasatan SPRM didakwa menemui bukti menunjukkan bahawa dana daripada syarikat perjudian digunakan untuk membiayai sekurang-kurangnya tiga kempen pilihan raya sejak 2018. 14 orang dilaporkan telah ditahan disusuli dengan ramai individu lagi yang akan dipanggil bagi menyelesaikan skandal perjudian membabitkan rasuah berkenaan. Putusan Malaysia melaporkan SPRM mendapati dana bernilai 6 juta hingga 7 juta itu dipercayai diterima orang kenamaan dan pemimpin politik. Ia selepas syarikat perjudian tersebut diberi lesen mengoperasikan aktiviti mesin slot di kelab persendirian dan persatuan dimiliki syarikat pengendali mesin judi. Sebahagian daripada dana itu kemudiannya didakwa digunakan untuk membiayai kempen semasa PRU ke-14 dan ke-15 serta 6 PRN baru-baru ini. Siasatan SPRM mendapati selain dana bagi tujuan politik, syarikat judi tersebut juga dikatakan terpaksa menaja pelbagai aktiviti membabitkan VIP dan pemimpin politik berkenaan seperti bermain golf di kelab-kelab mewah. Setakat ini, 13 individu termasuk seorang Tan Sri dan seorang Datuk Sri telah ditahan SPRM menerusi operasi khas Rabu lalu dan individu ke-14 ditahan pada ahad lepas. Memetik sumber, utusan Malaysia semalam melaporkan SPRM juga sedang mengesan beberapa individu yang dipercayai berada di luar negara sejak seminggu lalu bagi membantu siasatan sama. Sumber itu berkata nama individu berkenaan mungkin didedahkan SPRM sekiranya mereka masih enggan tampil membantu siasatan. SPRM juga dilaporkan telah membekukan akaun beberapa individu dan syarikat berjumlah RM40 juta ringgit susulan penahanan tersebut. Baik, kita ke berita seterusnya. Ketua Pemuda PN Ahmad Fadli Sha'ari tampil mengkritik tindakan pihak tertentu yang didakwa menjemput pelajar tahfiz ke sebuah konsert yang diadakan pada Sabtu lalu. Ahli Parlimen Pasir Mas itu dipercayai merujuk kepada satu video TikTok yang memperlihatkan kehadiran sejumlah individu yang dikatakan memakai kopiah dan berserban. Ahmad Fadli dalam satu hantaran di Facebook menuntut pengajur majlis supaya lebih sensitif kerana acara itu menampilkan hiburan yang dianggap tidak sesuai dengan pelajar terbabit. Ketua Pemuda PAS itu juga melahirkan rasa sedih dan terhiris hati apabila melihat video pelajar agama terbabit yang mungkin terkejut dengan suasana di tempat berkenaan. Difahamkan ia berlaku ketika konser Kepci Music Fest yang berlangsung di Stadium Melawati di Shah Alam bersempena sambutan ulang tahun ke-50 KFC. Konser selama hampir tiga jam itu menyaksikan lebih 8,500 penonton membanjiri premis berkenaan bagi menyaksikan persembahan artis seperti Amy Search, Siti Nurhaliza, Ella, Misha Omar dan Bang Fais. Selain itu, Perdana Menteri Anwar Ibrahim dan isteri Dr. Wan Aziza Wan Ismail turut menghadiri konser berkenaan. Malaysia kini setakat ini tidak dapat mengesahkan secara bebas bahawa kumpulan penonton yang dirujuk Ahmad Fadli itu benar-benar pelajar tahfiz atau sekolah agama. Sementara itu, Haraka Daily turut mengetengahkan isu berkenaan dengan menyiarkan satu artikel berkaitan. Kita sering mengalami masalah kekurangan nutrisi penting dalam badan. Cishua, minuman pertama produk buatan Malaysia yang bernutrisi lengkap dan berasaskan tumbuhan, meningkatkan sistem imunisasi dan meningkatkan daya serta kekuatan tubuh badan. Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah bertitah supaya pihak polis mengesan kumpulan pemfitnah yang menyebarkan dakwaan kononnya lebih 200 buah sekolah tahfiz di negeri itu telah diarahkan tutup. Titah Baginda, golongan berkenaan perlu menghentikan perbuatan kianat yang tidak bertanggungjawab tersebut. Baginda juga memohon pihak polis mengesan pemfitnah terbabit dan mengambil tindakan undang-undang terhadap mereka jika masih meneruskan perbuatan fitnah dan kianat. Sultan Syarafuddin bertitah fitnah sedemikian secara tidak langsung merisaukan para ibu bapa dan boleh menghakis kepercayaan orang ramai terhadap institusi agama khususnya di Selangor. Justeru baginda bertitah kepada pemfitnah agar mendapatkan fakta yang tepat sebelum melontarkan tomahan yang tidak berasas. Titah baginda lagi langkah pemilihan yang diambil terhadap sekolah-sekolah agama serta tahfiz swasta dan persendirian yang tidak berdaftar supaya pendaftaran dibuat bagi memastikan sekolah-sekolah itu selamat dari segi keselamatan. Sebelum ini muncul dakwaan Selangor sedang dalam proses menutup ratusan sekolah agama persendirian dan ia dikaitkan dengan DAP. Kerajaan negeri menafikan dakwaan itu dan menegaskan Sultan Syarafuddin mahu semua institusi terbabit didaftarkan bawah Jabatan Agama Islam Selangor JAIS. Baginda bertitah pada mesyuarat Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam Malaysia kali ke-70 di Masjid Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah di Shah Alam semalam. Sementara itu, polis mengesahkan seorang lelaki ditahan kerana disyaki mengugut dan menghina Perdana Menteri Anwar Ibrahim di Facebook. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Muhammad Syuhaili Muhammad Zain berkata, lelaki warga tempatan berumur 41 tahun itu ditahan di Taman Desa Budiman, Bedong, Kedah. Muhammad Syuhaili dalam sidang media semalam berkata, polis menerima laporan berhubung perkara tersebut dan mengerahkan sepasukan anggota dari Ibu Pejabat Polis Daerah Kuala Muda untuk menahan lelaki yang bekerja sebagai tukang urut itu. Jelasnya, akaun Facebook suspek dikenali sebagai Jauh Jebat Tajuddin telah menulis hantaran berbau ugutan itu pada Sabtu lepas. Muhammad Syuhaili menjelaskan lelaki berkenaan yang mempunyai tiga rekod jenayah berkaitan penyalahgunaan dadah diraman empat hari bermula semalam sehingga Kamis ini bagi membantu siasatan kes berkenaan. Dalam pada itu, Presiden Parti Amanah Muhammad Sabu mendedahkan demi memenangi pilihan raya, PAS pernah bersetuju menggugurkan agenda negara Islam. Menurutnya, ia berlaku semasa PAS bersama DAP dan PKR dalam gabungan Barisan Alternatif dan Pakatan Rakyat. Malah menurutnya PAS juga pernah bersetuju untuk tidak mengetengahkan isu undang-undang hudud. PK yang bertanding di Ipoh Timur dan mereka menang 12 kerusi. DAP nampaknya pulih PAS pula merosot Kami tinggal 7 kerusi saja pada waktu itu Hadirin sekalian Menjelang pilihan raya tahun 2008 Usaha untuk Menggabungkan Kerjasama PAS dan DAP Keadilan berterusan Dibuat oleh berbagai pihak Hadirin sekalian, yang ni Ustaz Hadi tak cerita. Yaitu dia meminta negara Islam tidak boleh disebut dan PAS bersetuju gantikan negara Islam dengan negara berkebajikan atau negara yang Justis uh, justice pasang gugur negara Islam Berucap di ceramah kelompok dun simpang jeram di Taman Sri Kasih di Muar malam tadi Muhammad berkata tindakan PAS meninggalkan pakatan rakyat bukan kerana DAP menolak hudud sebaliknya mereka mahu menubuhkan kerajaan perpaduan bersama AMNO Hadirin sekalian masa berlalu Kita dah dengar sudah ada gamitan amno. Ah oh, ni pemimpin amno kalau ada syok amal ni. Ada sudah ada gamitan amno. Ke arah nak mewujudkan unity government. Oleh itu Mukamar PAS pada 2015 bukan melalui perbincangan yang panjang tiba-tiba disiharkan pas putus hubungan dengan DAP tak timbul masalah hudud tak hudud ni kerana Pak Hudud telah dipersetujui agree to disagree begitu juga hal negara Islam telah dipersetujui yaitu kita sebut negara kebajikan tapi Presiden Pak kata DAP tolak negara Islam Sebab itu kita pecah dengan DAP Bohong atau tidak? Bohong Tapi dia tunggu, dia bohong-bohong percaya Aku cakap betul, bahan-bahan tak percaya Hadi ketika menyampaikan ucapannya pada ceramah Perdana PN mendakwa kepimpinan PAS telah meminta PAS membuang Islam sebagai syarat untuk meneruskan kerjasama mereka. Kata Hadi, permintaan itu dilakukan di kerana parti berkenaan tidak boleh menerima pentadbiran Islam di negara ini. Bagaimanapun, setiausaha agung DAP Anthony Lok menegaskan DAP tidak pernah menyuruh PAS membuang Islam kerana kedua-dua parti itu bekerjasama. Dalam perkembangan lain, wasiat terakhir yang disampaikan Allahyarham Salahuddin Ayub masih terngiang-ngiang di telinga Nazri Abdul Rahman. Calon PH bagi Don Simpang Jeram itu berkata, antara wasiatnya ialah supaya menjaga penduduk kawasan tersebut sebagai keluarga walaupun susah dan senang. Nazri dalam satu temu ramah bersama bernama berkata, dia tidak mempunyai niat untuk menjadi wakil rakyat kerana selesa untuk bekerja di belakang takbir. Menurutnya lagi, sebelum meninggal, Allah Yarham sering memberitahu bahawa dia akan menjadi peganti kepada Allah Yarham. Justeru permintaan Allah Yarham untuknya menjaga kawasan berkenaan sekiranya dia telah tiada, membuatkannya bagai terikat dengan permintaan terakhir tersebut. Apatah lagi, Allah Yarham yang sudah dianggap sebagai abangnya turut memiliki hubungan kekeluargaan dengan beliau. Dalam perkembangan lain, RGB International Berhad menafikan syarikat itu terlibat dalam sebarang bentuk pembiayaan kempen pilihan raya seperti yang sedang disiasat oleh SPRM. Syarikat itu berkata demikian ketika mengulas laporan yang mendakwa eksekutif tertinggi mereka telah ditangkap oleh Suruhanjaya Antirasuah Berkenaan. RGB International berhad dalam satu kenyataan di Bursa Saham Kuala Lumpur semalam berkata syarikat tidak akan membenarkan sebarang bentuk pembiayaan politik. Syarikat itu juga menegaskan bahawa pengarahnya tidak mempunyai kaitan dengan mana-mana ahli politik dan sedang bekerjasama sepenuhnya dalam siasatan SPRM. Berikut beberapa lagi ringkasan berita untuk hari ini. Sekian saja daripada saya Pia Nadia untuk sekilas fakta. Untuk lebih banyak berita anda boleh melayari kini Anda juga boleh mengikuti kami di Instagram, Twitter, YouTube dan Facebook. Salam hormat dan jumpa lagi.